Saya kini mempersilakan Yang Berhormat Tuan Sabri bin Aziz untuk soalan yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Yang Ketua, soalan nombor 3. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Tuan Yang Ketua. Terima kasih Yang Berhormat Jerai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tuan Yang Dipertua Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia ataupun MOTEC telah melaksanakan 4 projek pembangunan pelancongan di sekitar kaki Gunung Jerai dengan peruntukan berjumlah 4.9 juta ringgit di bawah rancangan Malaysia ke-10 iaitu dan rancangan Malaysia ke-11. Projek-projek pembangunan tersebut adalah pertama sekali ialah peningkatan kemudahan pelancongan di Gunung Jerai, Kedah yang membabitkan antaranya pembinaan laluan trek konkrit dan titi, pembesaran tempat letak kereta, papan tanda ataupun papan maklumat baru serta kedai cenderahati dan pusat jualan hasil Gunung Jerai. Seterusnya ialah menaik taraf kemudahan homestay Kampung Raga Ian Kedah melibatkan antaranya menambahkan keluasan Dewan Homestay, membina wakaf rehat dan membaik pulih wakaf di tebing Sungai Raga di bawah RMK ke-10 iaitu di antara 2011 dan sehingga ke 2015. Ketiga ialah peningkatan kemudahan pelancongan di Pantai Murni Yan, Kedah. Dan keempat, kerja-kerja pembaikan kecil di homestay Kampung Raga Yan, Kedah di bawah RMK ke-11 pada tahun ini. Tuan Dipertua, untuk makluman Ahli Yang Berhormat, MOTEC juga telah memperakukan 2 buah projek pembangunan pelancongan di kaki Gunung Jerai berjumlah 7.6 juta ringgit untuk pertimbangan unit perancangan ekonomi Jabatan Perdana Menteri di bawah rolling plan pertama iaitu rancangan Malaysia ke-12. Projek-projek tersebut adalah pertama, cadangan pembangunan ekotourism di kompleks Jeti Semeling Kuala Muda, Kedah. Dan kedua ialah cadangan pembangunan ekotourism di Pulau Song Song, Ian, Kedah. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Silakan Yang Berhormat Tuan Sabri. Terima kasih YB Menteri atas penjelasan soalan tadi. Dan soalan tambahan saya ialah, apakah langkah-langkah pihak kementerian untuk mewujudkan peluang-peluang kerja untuk penduduk tempatan kerana kehadiran pelancong seluruh Malaysia ke Gunung Jerai semakin bertambah? Sekian. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Tuan Ketua. Terima kasih Yang Berhormat. Sebenarnya di Kedah ini saja, kita di Jerai saja ada 5 tarikan utama di Jerai. Kita ada Jerai Resort, kita ada cuaca yang dingin, tempat bersejarah Jerai, geopark, homestay-nya dengan aktiviti kebudayaan penduduk tempatan dan juga Kedah Tua. Jadi penggiat industri ini Yang Berhormat, penggiat industri pelancongan adalah saling berkait. Rakyat kita memang kreatif. Apatah lagi dengan adanya artificial intelligence, kita ada juga internet of things, kita ada juga industri revolution 4.0 juga akan boleh membantu untuk mempercepatkan, membantukan mereka untuk menaikkan menaik taraf ekonomi di sana. Ramai jadi rakyat kita menjadi lebih bijak menggunakan sumber tempat juga untuk menghasilkan produk mereka. Apabila ada produk, maka lebih mudah dan lancar untuk MOTEC dan agensi di bawah kita untuk pick up dengan izin dan juga menjual ataupun mempromosi produk secara tidak langsung, boleh membawa dengan izin lagi spillover effect yang positif kepada pembangunan ekonomi dan pelancongan yang merangkumi industri huluan dan hiliran. MOTEC melalui Tourism Malaysia sentiasa menyokong dan membantu dalam mempromosikan Gunung Jerai dan aktiviti pelancongan di sekitarnya. Sebagai contoh, membantu dalam penganjuran program atau acara-acara sama ada di peringkat nasional atau antarabangsa seperti mana yang telah dilakukan sebelum ini, penganjuran acara larian estate run yang bertaraf antarabangsa diadakan pada tahun lalu dan telah menarikkan penyertaan lebih 800 peserta dari dalam dan
luar negara. Jadi kalau nak Yang Mohamad kita bantu, sila buat cadangan untuk kita bagaimana kita boleh mengadakan program bersama secara kolaborasi dengan kerajaan negeri. Terima kasih Yang Mohamad. Terima kasih Yang Mohamad. Terima kasih Yang Petua, YB Peribadan.